ثم إلى أرواح أزواجه وذرياته وأصحابه والتابعين تابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح والدينا ومشايخنا ولأصحاب الحقوق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wabihi nastaghfiruh. Wabihi nastahdih. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله عدد ما يليق بكمال الله وكما يليق بكماله. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Allahumma amin. Thumma amma ba'du. Hadirin muslimin dan muslimat, tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah dan dikasihi sekalian, alhamdulillah wa syukurulillah. Pertama-tamanya sama-sama kita sentiasa mengucapkan puji dan syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala sebagai rasa syukur kita, terima kasih kita pada Allah atas segala nikmat-nikmat kurniaan Allah yang diberikan, yang dilimpahkan kepada kita semua di sepanjang hidup kita ini, daripada mula kita hidup atas dunia ini sehinggalah ke saat sekarang. Semoga nikmat itu berkekalan sehinggalah kita mati. Jadi semuanya itu adalah merupakan anugerah pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala, dan terutamanya atas nikmat iman dan Islam, atas nikmat agama ni. Kerana dengan Allah Ta'ala mengurniakan Islam kepada kita, maka satu sudut kehidupan kita ini menjadi mudah. Menjadi mudah. Mudah macam mana? Iaitulah maka kita ni tahulah dalam hidup kita ni apa yang boleh kita buat dan apa yang tak boleh kita buat. Maka dengan syariat Islam itulah maka kita mengetahui di sana ada perbuatan yang kalau kita buat boleh memudaratkan kita, dan ada perbuatan yang kalau kita buat boleh membawa manfaat yang begitu banyak dan besar kepada kita. Jadi semuanya itu datangnya daripada Allah, datangnya daripada syariat Islam yang dikurniakan Allah kepada kita semua. Alhamdulillah, pada subuh ni kita dapat bersama kembali untuk kita meneruskan lagi perbincangan di dalam kitab Khuluqul Muslim, akhlak seorang Muslim. Kita masih bincang dalam bab yang ke-8 dalam tajuk berkaitan dengan sifat menunaikan janji. Menunaikan janji. Secara umumnya kalau kita cuba ingat balik dalam tajuk ni, bagaimana pengarang menyatakan bahawa seorang Muslim bila dia membuat suatu perjanjian, bila dia berjanji, maka dia wajib menghormatinya dan dia wajib memenuhi dan menunaikan janjinya itu. Sama ada janjinya itu adalah janji dia kepada Allah
ataupun janjinya kepada orang lain sesama manusia. Ya, itu adalah kita kata sifat yang wajib ada pada diri seorang muslim, pada diri seorang muslim. Dan kata-kata kalau kita lihat, inilah antara sifat yang utama yang ada pada diri junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kerana dengan sifat yang mulia seperti inilah antara lain menjadi sebab dakwah baginda itu mudah diterima oleh manusia di sekelilingnya pada waktu itu. Dan kita kena ingat, kalau janji kita dengan Allah ni antara lain adalah kita berjanji untuk beriman, untuk taat, untuk patuh, untuk tunduk kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Apabila kita mengucapkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, maka di dalamnya terkandung janji tersebut. Bila kita ni sebut lagi tak, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, sesungguhnya hidupku, matiku, sesungguhnya ibadahku, sembahyangku, hidupku, matiku untuk Allah dan kerana Allah. Itu janji kita kepada Allah, maka kita wajib tunaikan. Begitulah juga satu sudut yang lain, janji kita kepada sesama manusia. Janji kita kepada sesama manusia dan menunaikan janji kepada sesama manusia ini satu sudutnya adalah merupakan perintah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala sendiri. Baik, dan terakhir yang kita bincang ni, pengarang dia membawa ayat Allah dalam surah Al-A'raf ayat 172 hingga ayat 174. Kita baca baliklah ayat ni supaya kita dapat ambil balik tentang bagaimana ayat ini mengingatkan kita dengan perjanjian kita dengan Allah Ta'ala sendiri. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِنْ بَنِي آدَمَ مِنْ ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَى أَنْفُسِهِمْ أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ قَالُوا بَلَى شَهِدْنَا أَنْ تَقُولُوا يَوْمَ الْقِيَامَةِ إِنَّا كُنَّا عَنْ هَذَا غَافِلِينَ أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون. Maksudnya, dan ingatlah wahai Muhammad, begitu juga kita semualah bila baca ayat ini, ingatlah ketika Tuhanmu mengeluarkan zuriat anak-anak Adam, yakni turun-temurun dari tulang belakang mereka, dan dia jadikan mereka saksi terhadap diri mereka sendiri, sambil dia, yakni Allah, bertanya dengan firman-Nya, bukankah aku Tuhan kamu? Mereka semua menjawab, benar engkau Tuhan kami, kami menjadi saksi. Yang demikian supaya kamu tidak berkata pada hari kiamat kelak, sesungguhnya kami adalah lalai, yakni tidak diberi peringatan tentang hakikat tauhid ini. Atau supaya kamu tidak mengatakan, sesungguhnya ibu bapa kamilah yang melakukan syirik dahulu, sedang kami ialah keturunan mereka yang datang kemudian daripada mereka. Oleh itu patutkah engkau wahai Tuhan kami hendak membinasakan kami, hendak menghukum kami disebabkan perbuatan orang-orang yang sesat itu? Dan demikianlah kami menjelaskan ayat-ayat keterangan kami satu persatu, yakni supaya nyata segala kebenaran dan supaya mereka kembali kepada kebenaran. Baik.
Pengarang dia menerangkan ayat ini ya. Perjanjian tersebut bukanlah dialog di antara manusia dengan Allah Subhanahu wa taala sebagaimana yang digambarkan dalam ayat di atas. Jadi ayat ni kalau kita tengok secara sepintas lalu seolah-olah bila Allah Ta'ala ni menciptakan benih anak Adam yang ada dalam tulang sulbi, tulang sulbi setiap anak Adam, macam kita lah orang lelaki ni, benih orang lelaki ada dalam tulang sulbi orang lelaki, ada. Yang zahirnya begitu. Bila Allah Ta'ala ciptakan benih ni, lalu Allah Ta'ala bertanya kepada benih-benih ini sebelum mereka ni dicipta Allah menjadi manusia, setelah dia bersenyawa lah dengan benih yang ada pada isterinya pula. Tapi kata pengarang, perjanjian tersebut ataupun dialog tersebut bukanlah dialog ataupun percakapan di antara manusia dengan Allah Subhanahu wa taala. Tetapi ayat ini memberi gambaran mengenai kecenderungan fitrah kepada Allah dan pengenalan fitrah manusia kepada penciptanya, agar manusia melalui fitrahnya dapat mengetahui serta mengerti dengan pengertian yang sebenar dari tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Ya, tuan-tuan, macam ni ceritanya. Dalam diri manusia ni, dalam setiap diri manusia sudah ada fitrah, sudah ada suatu bentuk kesedaran, dan sudah ada satu bentuk pengakuan secara fitrahnya, secara semula jadinya, kita sebut begitu, bahawa mereka mengakui di sana ada Tuhan yang Maha Pencipta. Ya, tak kiralah dia tu bangsa mana, keturunan mana, asal agama mana sekalipun. Sebab dalam ayat ni cerita juga golongan yang akhirat kelak Allah Ta'ala cerita bila dia nak dikenakan azab sebab tidak beriman. Dia kata, bukan salah kami tak beriman, sebab kami ni lahir, mak ayah kami ni orang yang tidak beriman. Lalu kami pun jadi macam mak ayah kami lah. Dia takkanlah kerana mak ayah kami yang didik kami jadi begini, kami nak kena seksa. Dia buat alasan. Allah Ta'ala tak terima alasan itu. Sebab mengapa? Sebab bila Allah Ta'ala menciptakan manusia, sudah ada dalam diri manusia itu suatu fitrah, suatu kesedaran secara semula jadi bahawa mereka ini, dalam diri manusia itu ada kesedaran bahawa di sana ada Tuhan yang Maha Pencipta. Maksudnya di sana ada wujudnya Tuhan, wujudnya Tuhan, adanya Tuhan yang Maha Pencipta, yang Maha Agung, yang Maha Hebat. Tapi oleh kerana manusia ini tidak menghiraukan fitrah tersebut, tidak memikirkan apa yang ada, apa yang kita kata, apa yang cuba disampaikan oleh fitrah yang ada dalam diri mereka itu, mereka tak fikir pun, tak ambil tahu pun, lalu menyebabkan mereka berada di dalam kekufuran, tidak beriman, maka layaklah mereka ini menerima azab Allah di hari akhirat kelak. Menerima azab. Baik, itu yang disebut ni, maknanya seolah-olah di sana Allah Ta'ala bertanya kepada manusia, tetapi sebenarnya ianya hanyalah suatu kita panggil apa bahasa sekarang ni, mana suatu ada bahasa saya lupa dah, tapi suatu gambaran yang Allah Ta'ala gambarkan seolah-olah dengan fitrah yang Allah Ta'ala cipta dalam diri manusia tadi. Allah Ta'ala tanya pada fitrah kita ni, alastu bi rabbikum, tidakkah aku Tuhan kamu? Tidakkah kamu melihat tanda-tanda, dalil-dalil kewujudan alam ini, adanya alam ini,
adanya makhluk-makhluk, adanya tumbuhan, binatang, manusia, apa semua ni, tidakkah itu semua menjadi tanda dan dalil akan wujudnya Tuhan, akan wujudnya Allah, dan akan adanya Allah, adanya Tuhan yang bersifat Maha Pencipta, yang Maha Berkuasa, yang Maha Agung. Tidakkah benda-benda yang ada ni menjadi dalil dan bukti akan kewujudanku, kata Allah, pada fitrah manusia itu. Jadi tentulah kita, tuan-tuan, kalau kita ni menggunakan akal fikiran kita untuk menjawab fitrah yang ada dalam diri kita itu, itulah kita akan mengakui, ya, di sana Tuhan yang ada Tuhan yang Maha Pencipta ini adalah Tuhan yang Maha Agung, yang Maha Hebat. Sehingga dalam Quran tu Allah Ta'ala sebut, wa fi anfusikum afala tubsirun, dan pada kejadian diri kamu tidakkah kamu memerhati. Cukup dengan kita ni melihat kejadian diri kita sendiri pun, tuan-tuan dan puan-puan, dah cukup membuktikan kewujudan Allah, kehaibatan Allah, keagungan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada begitu. Tengok satu anggota, tengok mata udah dah tak. Mata ni, tuan-tuan, kalau dah rosak dah apa, bukan anda boleh cari ganti. Ada. Bukan kata nanti raya korban ambil mata lembu ganti tak. Boleh ganti, itu mudah, tuan-tuan. Tak. Tapi besar sikit lah matanya tak. Tapi kalau boleh ganti, ganti dah tak. Besar sikit pun apa kisah. Tapi tak boleh, tuan-tuan. Tak boleh. Tak. Kita boleh melihat ni, melihat warnanya, melihat kecantikannya, boleh membezakan apa semua sekali. Masya Allah. Dengan kita kata wa fi anfusikum, pada kejadian diri kamu. Jadi kita kena memerhati. Maka di sana kita akan, fitrah tadi akan maknanya memimpin kita, sehinggalah manusia itu mengakui akan kewujudan Allah yang Maha Pencipta. Baik. Perjanjian yang digambarkan dalam ayat tersebut juga ialah agar fitrah manusia dapat menjauhkan dari sifat-sifat yang buruk yang dapat membawa manusia jauh dari Tuhannya atau sampai menyengutukannya. Jadi fitrah itu juga menggambarkan juga, fitrah tadi jugalah yang menjauhkan mereka ini daripada sifat-sifat yang buruk. Antaranya menjauhkan mereka daripada mensyirikkan Allah, menyengutukan Allah dengan sesuatu yang lain. Jadi tak layaklah tiba-tiba mereka ni kata di sana ada lagi Tuhan yang lain selain daripada Allah. Setelah fitrah tadi mengakui Allah itulah yang Maha Pencipta, yang Maha Agung, yang Maha Hebat, yang bersifat dengan segala sifat kesempurnaan. Baik. Sebab itulah kita lihat kadang-kadang kalau kita baca kisah orang-orang yang dulunya tidak beragama Islam sampai dia beragama Kristian dan seumpamanya. Kalau kita baca kisah, ramai di kalangan mereka ini adalah mereka ini masuk Islam kerana mereka ini mencari kebenaran. Fitrah mereka dalam diri mereka ini mengajak orang ni supaya nak cari kebenaran dalam masalah ketuhanan. Dia cari, akhirnya dia bertemu. Dia mendapat jawapan, mendapat kebenaran itu terdapat pada mana? Pada agama Islam. Begitu. Ya, baik. Kesetiaan manusia memenuhi perjanjian yang telah ditetapkan Allah Subhanahu wa ta'ala merupakan sendi kemuliaannya di dunia dan sendi kebahagiaannya di hari akhirat. Jadi sebenarnya satu sudut, bila kita ni manusia benar-benar menunaikan janji kita dengan Allah, ya, antaranya janji kita dengan Allah tadilah beriman kepada Allah, tidak menyekutukan Allah, beribadah semata-mata kepada Allah, taat dan patuh pada Allah, mengikuti hukum syariat yang ditetapkan oleh Allah. Maka inilah merupakan, kita kata, sendi kemuliaan dunia, kebahagiaan dunia
dan juga kemuliaan dunia dan kebahagiaan akhirat. Itu kejayaan dunia dan akhirat. Ini adalah suatu, dia sebut juga, adalah suatu yang tidak baik apabila seseorang telah menunaikan janjinya tetapi dia masih memikirkan perkara yang tidak baik dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Dia kata, sini dia terang pula pada kita ya, satu benda yang tak baik bila kita ni diperintahkan Allah dengan suatu, dengan perintah-perintah, kita ditegah dengan tegahan-tegahan. Kita itu cara kita menunaikan janji kita dengan Allah lah, tak? Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mati, tadi kita tunaikan, kita buat apa yang diperintah, kita tinggal apa yang dilarang. Tapi dia kata tidak baik kalau seorang tu masih memikirkan perkara yang tidak baik dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kita ni tak bolehlah kita fikir bahawa Allah Ta'ala ni akan mensia-siakan ketaatan kita. Ya, Allah Ta'ala tidak akan menerima amalan kita. Allah Ta'ala tidak akan memberikan ganjaran yang baik atas ketaatan, atas penunaian janji kita kepada Allah Ta'ala tadi. Jangan kita tak fikir begitu. Bahkan kita kena yakin, kita kena yakin bahawa Allah Ta'ala pasti akan membalas kebaikan yang kita lakukan itu dengan kebaikan juga. Kita kena yakin begitu. Cuma kebaikan yang Allah Ta'ala nak balas tu, sebahagiannya itu kadang-kadang kita dapat di hari akhirat, tapi yang paling besarnya adalah kita nakkan balasan yang baik di hari akhirat kelak. Dunia dah dapat kadang-kadang nak, dunia saya sebut ni, kadang-kadang kita dapat sebahagian kebaikan dunia, tapi yang paling besarnya yang kita nak adalah kebaikan di hari akhirat. Kita kena yakin ya, bila kita tunaikan janji kita, kita buat apa yang diperintah, kita tinggal apa yang dilarang, maka Allah Ta'ala akan menunaikan janjinya kepada kita, iaitulah membalas kita dengan sebaik-baik balasan dunia dan akhirat. Ini sebagaimana yang diperingatkan oleh Allah dalam surah Al-Baqarah ayat 40. Kalau saya diambil uzkuru, kita ambil ayat sikit. Ya Bani Israel, Ya Bani Israel, azkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa awfu bi'ahdi ufi bi'ahdikum wa iyaya farhabun. Yang bermaksud, wahai Bani Israel, kenangkanlah kamu akan segala nikmat yang telah aku berikan kepada kamu, dan sempurnakanlah perjanjian kamu denganku, supaya aku menyempurnakan perjanjianku dengan kamu, dan kepada akulah sahaja hendaklah kamu merasa gerun dan takut, dan yakni bukan kepada sesuatu yang lain. Jadi Allah sebut di sini, walaupun ayat tersebut ya Bani Israel, tapi secara umumnya juga ditujukan kepada kita, umat Islam, umat Nabi Muhammad. Allah Ta'ala sebut dalam ayat ni bahawa pertamanya, kenangkanlah segala nikmat-nikmat yang telah aku berikan kepada kamu. Kalau kisah Bani Israel itu orang Yahudi, oh begitu banyak Allah Ta'ala beri nikmat pada mereka. Kita baca dalam kisah Bani Israel dengan Nabi Musa alaihissalam, diselamatkan daripada Fir'aun, terbelahnya laut, Fir'aun pula ditenggelamkan, sampai di semenanjung Sinai diberikan makanan manna wassalwa. Ya, bila nak minum dipukul batu, fanfajarat min husnata asyrata aina, terpancarlah 12 mata air. Banyak lagi nikmat-nikmat Allah Ta'ala beri pada mereka ni. Ya, jadi sebenarnya kita juga begitu. Kita sekarang ni umat Islam, umat Nabi Muhammad, sikit ke banyak nikmat Allah pada kita? Oh banyak, begitu banyak. Banyak nikmat-nikmat yang Allah Ta'ala beri pada kita ni lah.
Macam kita ni pun ditakdirkan Allah jadi rakyat Malaysia. Di Malaysia ni pun banyak nikmat-nikmat Allah. Cuma bila salah huruf jadi macam-macam tu. Alah, salah huruf. Ya. Bahasa lembut salah urus lah. Ya, tapi kalau bahasa kasar ada banyak lagi tuan-tuan tak? Kan? Jadi negara kita ni benda tak ada, minyak ada, sawit ada, padi ada, oh macam-macam semua ada tak? Ya, semua ada. Ya. Tapi ni nikmat yang Allah Ta'ala beri dah, begitu banyak. Jadi Allah Ta'ala kenangkanlah nikmat-nikmat ni. Oh banyak, tak terhitung nikmat Allah. Lalu Allah Ta'ala sebut wa aufu bi ahdi ufi bi ahdikum. Dan sempurnakanlah perjanjian kamu denganku supaya aku menyempurnakan janjiku dengan kamu. Jadi kalau kamu menyempurnakan janji kamu, hai manusia, kepada aku, yakni kepada Allah, yakni apa janji kita? An ta'budallah, bahawa kamu menyembah Allah, wala tusyrika bihi syai', dan kamu tidak mensyirikkan Allah dengan sesuatu yang lain. Bahawa kamu tunduk patuh kepada Allah, kamu taat pada Allah. Ini janji kita pada Allah. Kalau kita tunaikan janji ini, kata Allah, ufi bi ahdikum, aku akan tunaikan janji-janjiku kepada kamu. Kejayaan, mudahnya kesimpulannya, kejayaan dunia dan akhirat, ini janji Allah. Jadi Allah Ta'ala dah janji tu. Bila kita tunai janji kita, Allah Ta'ala akan tunaikan janji dia. Tapi kalau kita ni cuai daripada menunaikan janji kita, maka kalau Allah Ta'ala tak tunaikan janji Allah kepada kita ni, itu adalah salah kita, bukan salah Allah. Salah kita lah. Kalau dalam dunia pun macam tu juga tak? Kalau kita ni bekerja dengan satu majikan, satu kilang, satu tempat. Jadi kalau kita ni malah bekerja, tuan-tuan, agak-agak, walaupun masa kita hubung kerja tu mungkin kita sign macam-macam agreement lah, gajinya apa, tapi tiba-tiba kita ni cuai, tak bekerja dengan betul, maka bila majikan tu tak bayar gaji ke tak, ataupun dia potong gaji ke, dia ambil tindakan disiplin, kita tak boleh menyalahkan pihak majikan, tapi kita lah yang salah sebenarnya. Kita lah yang salah. Baik. Jadi yang penting ni tuan-tuan, kita ni sebagai hamba buat apa yang diperintah oleh Allah. Kemudian selebihnya kita yakinlah dengan janji Allah bahawa Allah Ta'ala akan membalas kebaikan yang kita buat dengan kebaikan dari sisi Allah Ta'ala. Kemuncaknya iaitulah mendapat balasan syurga yang penuh dengan kenikmatan. Pada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajak manusia supaya memeluk agama Islam, baginda telah membuat bai'ah, yakni janji setia dari utusan-utusan yang datang kepada baginda. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan ajaran-ajaran agama sesuai kepada mereka. Kalau kita baca sejarah awal Islam, kita biasa mungkin pernah dengar namanya bai'ah Aqabah yang pertama, bai'ah Aqabah yang kedua. Maknanya ini adalah di mana kalau bai'ah yang pertama, yang kedua ni sejarahnya, yakni masa tu masih zaman Nabi berdakwah secara sembunyi-sembunyi. Ya. Jadi walaupun lepas tu ada peringkat sejarah Nabi berdakwah secara terang-terangan, maka kita lihat bagaimana bila ada orang yang telah beriman, mereka akan berjanji setia kepada, akan berbai'ah, berjanji setia kepada Nabi. Begitulah juga kalau ada orang daripada luar Mekah, daripada Madinah dan seumpamanya yang datang ke Mekah, contohnya bai'ah Aqabah yang keberapa tu, yang bai'ah Aqabah yang pertama lah, ada beberapa orang yang datang daripada Madinah telah berbai'ah, berjanji setia untuk beriman, untuk taat pada Allah dan Rasulnya. Kemudian dalam bai'ah yang kedua itu ada 70 orang yang datang pada Madinah juga. Mereka ni berbai'ah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan
bai'ah yang sesuai yang disebut tadi. Ini berlaku di zaman Nabi. Yang ini mereka ni berbai'ah, berjanji setia. Kita sekarang tuan-tuan mana ada bai'ah-bai'ah dah. Tak. Kita ni sekarang ni tak adalah bentuk bai'ah, cumanya ada juga ulasan ulama bai'ah kita ni. Yalah kalau kita kata bai'ah, kalau pemimpin negara tu mana dia pemimpin yang tertinggi. Kalau dalam negara kita ni pemimpin yang tertinggi ni mungkin raja lah kita kata tak. Jadi kalau dalam hukum negara tu adalah kesetiaan kepada raja, betul ke? Kesetiaan kepada raja lah ada. Itulah dalam bentuk bai'ah tu setia. Cumanya kepercayaan kepada Tuhan tu kalau boleh kepercayaan kepada Allah lah tak. Itulah kita bagi orang Islam kepercayaan kepada Allah. Ini ada antara disebut antara bai'ah kita. Auf bin Malik mengatakan, kita baca sikit lagi tentang kisah ni. Ni cerita dia ya. Auf bin Malik mengatakan, pada suatu masa ada 9 atau 8 orang datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian aku bertanya kepada mereka, apakah kalian hendak membai'ah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Adakah kamu ni nak buat berjanji setia dengan Nabi? Maknanya orang datang daripada luar ni beriman dan berbai'ah. Setelah itu kami segera menghulurkan tangan sambil menyahut, kami membai'ah engkau ya Rasulullah. Jadi mereka hulur tangan, pegang tangan Nabi, berbai'ah, berjanji setia. Setelah itu baginda berkata, bai'ah atas dasar berjanji bahawa kalian akan sembah dan sujud kepada Allah dan tidak akan menyekutukannya dengan sesuatu yang lain. Dengar dan taatilah. Kemudian baginda melanjutkan, janganlah kalian minta sesuatu kepada orang lain. Tengok, ini kata-kata Nabi dalam bai'ah itu. Nak ceritanya bagaimana? Yang kata cerita tadi, berapa orang tadi? Ada 7, ada 8, 9 orang yang datang ni. Bagaimana mereka ini benar-benar berpegang pada janji mereka kepada Rasulullah. Auf bin Malik berkata lagi, pada hari yang lain aku melihat di antara mereka yang telah membai'ah Rasulullah. Satu hari dia kata, antara 8-9 orang ni yang datang berbai'ah pada Nabi, aku tengok salah seorang satu hari bagaimana cambuk yang dipegangnya jatuh. Dia pegang satu cambuk. Cambuk ni macam alat pemukul lah, tapi tiba-tiba cambuk tu jatuh, jatuh. Mungkin dia naik kenderaan, naik kuda ke, naik unta ke, jatuh cambuk tu. Tetapi dia tidak minta tolong orang lain untuk mengambilkannya. Ya. Dia tak minta tolong orang lain, tolong ambil, beri ke dia, tidak. Maknanya dia akan turun sendiri, ambil sendiri. Sebab apa? Tadi dia berbai'ah, janganlah kalian minta sesuatu kepada orang lain. Ya. Mungkin maksud Nabi, jangan minta sesuatu itu dalam perkara-perkara yang lebih khusus, tetapi mereka memahaminya secara umum, sehingga kalau alat cambuk tadi jatuh pun mereka tak minta tolong orang supaya hulur pada dia. Macam tu sekali mereka ini berusaha menunaikan janji yang mereka telah buat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita kata apa salahnya tak kita minta tolong orang, tolong tak bagi alat tu, benda yang jatuh ni, tak salah apa pun, ya, tak ada apa-apa. Tapi nak ceritanya bagaimana mereka ini begitu setia, sehingga kalau barang mereka jatuh pun mereka tak minta tolong orang lain untuk membantu, beri balik pada dia. Cuba kita perhatikan betapa besarnya kesetiaan mereka kepada janji yang telah dinyatakan dan betapa teguhnya mereka dalam melaksanakannya. Maka kita jadikanlah ia sebagai teladan dan jangan sekali-kali kita berbuat zalim. Ada juga golongan yang memberikan janji-janji tetapi mereka tidak menepati. Semua ajaran Islam merupakan kesatuan yang tidak dapat dipisahkan dan ianya wajib dilaksanakan. Ya, jadi tuan-tuan, begitu ya disebut pada kita. Inilah teladan, contoh yang kita kena ambil daripada umat Islam yang terdahulu,
yang begitu setia di dalam perjanjian mereka dengan Allah dan Rasulnya. Sehingga kalau kita baca sejarah peperangan Badar, cara perang Badar tu, dalam perang Badar ni kalau kita baca kisahnya berlaku, sehingga ada, saya lupa dah nama seorang sahabat, ada seorang sahabat itu yang terpaksa membunuh bapanya sendiri yang masih musyrik. Bukan dia sengaja nak bunuh, tapi bila perang Badar ni, bapak dia pergi cari anak dia. Marah sangat anaknya masuk Islam tak. Dia pergi cari, dia dah mengelak, akhirnya tak dapat, tidak bertembung juga. Ya, pada waktu macam mana? Pada waktu itu pertembungan itu bukan lagi pertembungan atas nama ikatan seorang bapa dengan anak, tapi pertembungan atas nama akidah, orang yang beriman dan orang yang kafir, orang yang taat dan orang yang musyrik. Ini maka berlakulah pertembungan, sehingga dalam kita kata pertembungan itu si anak yang muslim ini telah terpaksa membunuh bapanya sendiri. Itu kita, kenapa dia buat begitu? Kerana janji dia, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Saudara mara bertembung, sepupu sepapa bertembung. Ya, ini berlaku di dalam awal, di dalam peperangan Badar, dan begitu dalam peperangan yang lain. Jadi mereka ini adalah orang yang setia di dalam menunaikan janjinya kepada Allah dan Rasulnya. Wallahu a'lam bis-shawab. Berhenti awal sikit malam pagi ni tuan-tuan. Saya pun ni ada hal juga. Jadi kita berhenti setakat tu dulu, insya-Allah kita akan sambung lagi kuliah kita ni lepas 2 bulan tuan-tuan. Lepas 2 bulan, sebab saya insya-Allah akan ke Mekah ni pada 5 hari bulan 6 ni terbang. Bertugas sebagai pembimbing ibadat haji di Tanah Suci. Akan jadualnya dah dapat 5 hari bulan 6 ni akan terbanglah ke Mekah, dan biasanya bertugas 2 bulan lah. Bila 2 bulan tu, bulan 6, bulan 7, bulan 8 dah pula sambung insya-Allah. Dan kalau nak isi kekosongan tak jadi masalah lah, sementara tak ada tu tak jadi masalah. Itulah saya maklumkan lebih awal. Jemaah haji ni silapnya dia akan mula terbang 4 hari bulan 6, KT1, KT2 4 hari bulan 6. Ada ke orang tak ambil pergi haji ni? Ada ke orang sini? Tak ada tak? Sebab syarat banyak sangat lah tuan-tuan lah. Tak boleh lebih 65. Yang ada ni 65,5 semua. Tak boleh. Umur, sihat tubuh badan. Tak. Sihat tubuh badan ni tuan-tuan, ada seorang sahabat saya, ustaz juga, ada asal Kedah. Dia ni pertama kali nak pergi bertugas tuan-tuan. Orang muda lagi, 40-an. Apa dia, reject juga. Sebab apa? Kencing manis 8.8 kena reject tuan-tuan. 8.8 sebab bila cek kencing manis dia ambil 3 bulan tak dia punya tu. 8.8. Dia pun pergi puasa sehari, malam tu dia puasa, esok ambil pula, ingatkan makin turun 9.0 pula. Pergi hantar laporan, doktor kata tu semua doktor ni geleng, pergi doktor lain pula geleng kepala, tak berani dulu. 8 dia tuan-tuan. Dia kalau doktor ni kencing hancing tak apa tuan-tuan ya. Jangan kencing manis. Betul juga apa orang panggil obesity ni, yang lebih berat badan tu tak. Lebih pada 40 BMI reject juga tuan-tuan. Saya ni ada juga apa, darah tinggi sikit-sikit, alhamdulillah lulus lah. Tak ada masalah. Cumanya nak ceritanya banyak SOP, banyak syarat begitu dan begini. Apapun insya-Allah jemaah haji kita tahun ni ada 14,300 orang, tak ramai lah. Maktab yang dibuka hanya ada 4 maktab saja, tak banyak, sebab jemaah pun tak ramai. Hotel yang diguna di Mekah hanya 3 hotel. Di Madinah 2 hotel sahaja. Ini cerita tentang sana lah. Ya. Orang Teluk Intan ni berapa puluh orang sangat lah tak? Sebab kalau 14,000 tu tuan-tuan, kalau
bagi-bagi ada 13. Kita ada 13 negeri kan? Malaysia ada 13 negeri ya? Lupa lah. Kalau bagi-bagi dalam 1000 lebih je tak sebuah negeri. Kalau bagi purata lah 1000 orang lebih je sebuah negeri. Begitulah. InsyaAllah apa pun kita doakan semoga sahabat-sahabat kita yang menunaikan haji tahun ni diberikan haji yang mabrur, sihat tubuh badannya, selamat pergi dan balik insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Tak payah lagi. Tahun ni je yang 65. Tahun depan dia yang tahun depan yang 95 pun dia bagi. Asalkan sihat lah. Sebab kalau dulu sebelum ni tak syarat umur tak ada macam nak pergi umrah sekarang. Umrah tak ada syarat umur. Ya, asalkan lulus test PCR apa itulah, maknanya kita harap haji ni mungkin tahun ni jelah haji Covid ni. Syarat 65 tu akan datang, moga-moga dia buang balik lah macam umrah lah, tak ada syarat-syarat tu. Jangan pergi keluar duit pula nanti dia potong nama daftar-daftar. Dia kata tahun apa? Tahun 3012 pula. Yang mana nak hidup tahun 3012 ya. Apa pun tahun ni lah dia, mana itu syarat-syarat yang ada tahun ni. Jadi moga-moga akan datang tu syarat yang yang agak ketat tu dilonggarkan balik lah. Jadi memang ada tuan-tuan, ada yang memang yang dah terpilih umur 65 memang reject. Itu yang masalah bila suami, biasanya suami lebih tua pada isteri boleh pergi, suami tak boleh pergi. Macam mana? Dia boleh lah, kalau anak dia ada, dia boleh rayuan pada anak pula. Macam itulah, maknanya apa pun itu syarat-syarat dia pada tahun ni lah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma innaka 'afuwun karimun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna wa 'an walidina warhamhum kama rabbawna shighara wa 'an jami'il mu'minina wal mu'minati bi rahmatika ya arhamar rahimin. اللهم علمنا مما ينفعنا وانفعنا مما علمتنا اللهم زدنا علما وارزقنا فهما اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه اللهم دبرنا يا الله فإنا لا نحسن التدبير اللهم ردنا إلى دينك الإسلام ردا جميلا اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة والشر الدنيا والشر الآخرة اللهم اشف مرضانا وجرحانا وارحم موتانا اللهم أنت رب الناس أذهب البأس اشفي فأنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما ولا ألما إلا شفاء ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم. Kita tangguhkan dengan doa kafaratul majlis dan suratul asr. Subhanakallah asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau ada siapa-siapa nak berkirim doa tu boleh lah hantar WhatsApp pada saya tak? Tak ada masalah. Kirim doa, kirim barang tak payah lah tuan-tuan. Ya, insya-Allah.